Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada cara nak faham cara orang Kedah cakap, cara orang Kedah hidup. Kalau kita Kedah kasar, lok-lak apa semua kan ha? Aku nak abad gambar. Ada satu filem. Filem kawan kita Hafiz Hanafiah, orang Kedah buat filem. Saudara Azman Ahmad producer dia dengan saya. Cerita ni 100% pasal Kedah. Nah, tajuk dia pun Mat Kola. Mat Kola. Orang luar Kedah pun kena main tonton filem ni. Sedang ditayangkan di program di seluruh negara. Apa nak tahu cara orang Kedah cakap, bahasa orang Kedah, style orang Kedah, budaya orang Kedah. Semua ni orang Kedah ni. Orang utara berlakon. Ada Cik Tah, ada Mak Ropi, ada Abang Ji, ada Usuk. Ucuk. Ucuk menyanyi tu. Kita pakat pergi tonton Mat Kola. Oh, tahu orang Kedah kata apa? Apa dia kata aku lak-lak? Itulah orang Kedah ni apabila tengok filem ni. Eh, hey, orang Selangor, orang Johor, Negeri Sembilan. Jom pergi tengok filem Mat Kola.